Sebanyak 11 topik akan dibincangkan dalam Persidangan Media Sarawak SMEC 2024 bermula 26 hingga 27 Mei ini bersempena dengan sambutan Hari Wartawan Nasional Hawana. Persidangan Anjuran Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS dan Persatuan Wartawan Bahagian Kuching KDGA dengan kerjasama Azam Sarawak dan Business Events Sarawak itu mengangkat tema persidangan Evolusi Media dalam Era Digital. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Dato' Abang Openg dijangka menyempurnakan perasmian SMEC 2024 pada 26 Mei ini di Hotel Riverside Majestic Kuching. Inisiatif persidangan ini merupakan usaha Kerajaan Sarawak bagi menghimpunkan untuk semua pengamal media mendengar pandangan pakar mengenai topik yang akan dibincangkan termasuk etika kewartawanan, trend media digital dan isu keselamatan komunikasi dalam dunia artificial intelligence AI atau kecerdasan buatan. 7 penceramah terkemuka akan menyampaikan topik berkenaan di hadapan lebih 500 wartawan dari Sarawak, Semenanjung Malaysia, Sabah, Indonesia, Brunei dan Singapura seperti tertera.